Semalam isu yang berlegar di dalam media adalah mengenai tangkapan terhadap 586 warga asing, bukan warga asing, parti, terhadap parti di PKPD Masjid India. Ya, saya tahu. Semalam heboh di dalam surat khabar seolah-olah kerajaan bertindak zalim dan sebagainya, menangkap parti ini dan sebagainya. Jadi saya nak maklumkan bahawa parti ini, pendatang tanpa izin ini, dia di kuarantin secara wajib di dalam kawasan PKPD ini. Jadi kita lock dia. Kita tak benarkan mereka keluar. Dan kita telah pun membuat saringan swab test kepada mereka. Jadi mereka dah didapati negatif. Alright? Dan PKPD ini akan berakhir. Apabila berakhir, mereka dibebaskan. Status mereka tidak berubah. Walaupun mereka berada di dalam PKPD, status mereka masih lagi parti. Pendatang tanpa izin. Undang-undang yang melibatkan parti tidak ada perbezaan. Sama ada sebelum PKPD, sebelum MCO, sebelum PKP ataupun selepas PKP. Mereka tetap salah kerana melanggar undang-undang negara yang menceroboh masuk ke dalam negara kita. Jadi statusnya sama. Jadi untuk itu pihak immigration telah pun membawa mereka ke depo-depo immigration. Dan tindakan selanjutnya kita serahkan kepada immigration berdasarkan undang-undang. Sepatutnya mereka yang tidak puas hati kepada kerajaan ini berterima kasih kepada kerajaan. Kerana mereka di swab test dan diisytiharkan bersih. Just bayangkan kalau mereka balik ke tempat tinggal mereka atau balik kepada negara mereka, tentu saja mereka akan membawa penyakit, akan membawa COVID-19 ini untuk disebarkan kepada keluarga mereka. Bertindak zalim? Tidak betul. Kerana sewaktu mereka berada di PKPD, mereka mendapat makanan yang sama seperti rakyat kita, walaupun NGO yang memberikan makanan kepada mereka, tetapi kebajikan mereka tetap dijaga. Dan apabila keluar ini, dihantar ke depo immigration, mereka juga akan mendapat layanan seperti diberi makanan dan sebagainya. Jadi tak timbul isu yang mengatakan kita bertindak zalim kepada parti ini kerana kita telah pun menjaga mereka dengan baik sewaktu berada di PKPD, dan insyaAllah waktu berada di depo pun mereka akan dijaga dengan baik. Tetapi seperti saya kata, status mereka tetap sama, iaitu mereka adalah parti dan tindakan undang-undang terhadap parti adalah sama saja. Jadi sekiranya itu saja.